Bicara Sarawak minggu ini memaparkan penjawat awam boleh berpolitik namun terdapat syarat tertentu. Penggunaan sistem teknologi maklumat banjir boleh disalurkan kepada orang ramai dan aplikasi di talian berniaga dimanfaatkan di negeri itu. Juga, penagih dadah di Sarawak digempur oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan, AADK. Penjawat awam di negeri Sarawak boleh melibatkan diri dalam politik sekiranya tidak melanggar tata tertib dan etika kerja yang dikenakan atas kaki tangan kerajaan. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, Datuk Aziz Muda berkata, ia merupakan satu kelonggaran yang diberi kepada kaki tangan kerajaan namun hanya membabitkan grade tertentu sahaja. Menurut Aziz, sebelum ini penjawat awam sudah sedia maklum bahawa mereka yang hendak berpolitik perlu mendapatkan kelulusan daripada ketua jabatan masing-masing terlebih dahulu. Sarawak kini mampu bertindak awal sekiranya berlaku banjir dengan penggunaan pengukur yang diberi nama Intelligent Gauge atau IG. Menurut penolong pengarah JPS Normah Yusni Muhammad Anwar, maklumat akan dihantar secara automatik melalui sistem pesanan ringkas SMS telefon bimbit kepada petugas JPS negeri untuk tindakan lanjut. Melalui projek perintis ini, tiga lokasi di Bandaraya Kuching yang kerap dilanda banjir kilat telah dipasang pengukur IG iaitu di Jalan Badarudin, Kuartus Persekutuan dan SK Muara Tuang. JPS mempunyai perancangan untuk memasang lebih banyak lagi pengukur IG ke seluruh Sarawak pada hujung tahun ini. Penggunaan aplikasi di talian membuka peluang berniaga dan berdagang yang kini dimanfaatkan oleh kaum wanita di Sarawak. Nurlizah Ahmad Maulana, 39 tahun dari Taman Semarak Kuching mengambil peluang menjual produk kecantikan dengan kemudahan ICT untuk meneroka pasaran global. Permintaan menggunakan aplikasi di talian khusus untuk pengiklanan dan pembekalan kini sudah menembusi pasaran Taiwan, Filipina, Jepun dan Korea Selatan. Pendapatannya juga telah mencecah angka RM6,000 pada bulan pertama. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sarawak telah menggempur 7 kawasan di negeri ini bagi menggerakkan kempen perangi dadah habis-habisan PDH 3.0. Menurut pengarah AADK Sarawak, Wan Madhi Wan Saleh, 7 kawasan yang dikenal pasti ialah Kuching, Gita, Sri Aman, Samarahan, Miri, Lawas, Bintulu dan Sibu, Sarike. Beliau turut mendedahkan pada 2017, seramai 466 penagih dadah telah ditangkap di seluruh negeri, iaitu meningkat 143 penagih berbanding tahun 2016.